9, right. 70. Eight right, cut. 80. Seven left, cut. 100. Eight left, short. 20. Three right, two. 5 left, finish. 120, straight. 2 left. 50. 6 left, cut. 200. 7 right, don't cut. 250, straight. Finish. 7 right, long. 8 right, very long. 8 left. 120, straight. 8 right. 7 left. 70. 6 right. 8 right. Long. Keep right. 9 right, 70, 8 right, cut, 80, 7 left, cut, 100, 8 left, short, 20, 3 right, 2, 5 left, 120, straight. 2 left. 50. 6 left, cut. 200. 7 right, don't cut. 250, straight.
7 right. Long. 8 right. Very long. 8 left. 120. Straight. 8 right. 7 left. 70. 6 right. 8 right. Long. Keep right.